Okey, untuk fokus minggu hadapan 27 April hingga 1 Mei. Okey, bagi pair USD Kanada. Okey, dekat sini kita dapat lihat, kita lihat dulu untuk time frame daily. Okey, pada minggu lepas, okey, price buat kenaikan dan mematikan setup dominant sell dekat sini. Okey, first dekat sini ada dominant sell, dominant yang breakout sell, kemudian dia buat kenaikan, okey, untuk retest, kemudian mematikan setup sell. Jadi dekat sini setup sell di sini sudah tidak valid dan secara automatik buyer menunjukkan lebih kuat berbanding seller. Okey, tetapi masih lagi jika kita lihat sebelum tu berlaku ada satu setup dominant yang breakout sell yang terlebih dahulu sebelum setup pada minggu lepas. Okey, dekat sini. Jadi setup dominant sell di sini masih lagi valid tetapi tidak cukup kuat. Okey, sebab kita lihat pergerakan pada minggu lepas, price berjaya membuat kenaikan, okey, dan mematikan dominant sell yang terbaru untuk time frame daily. Jadi kita akan filter untuk time frame H4 sebab pada time frame daily ni, okey, buyer dilihat cuba menguat, okey, buyer cuba menguat berbanding seller. Jadi kita akan filter untuk scope yang lebih kecil, kita akan intai untuk time frame H4. Okey. Okey. Jadi dekat untuk time frame daily, sebelum tu saya tandakan dulu, okey, untuk high zone dominant time frame daily yang masih lagi valid, itu setup sell yang masih lagi valid yang sebelum. Okey, dekat sini adalah high dia dan pada low adalah dekat sini. Okey, dan kita intai untuk time frame H4. Okey, untuk time frame H4 berlaku satu dominant, okey, zone dominant yang terbaru untuk time frame H4 dan belum ada breakout, okey, sama ada buy ataupun sell. Jadi dekat sini masih lagi untuk time frame H4 USD Kanada masih belum ada decision, okey, berlaku sama ada akan buy ataupun sell. Untuk situasi semasa, okey, kita dapat lihat di sini pada akhir minggu lepas berlaku dominant yang breakout sell. Jadi untuk situasi semasa, sell masih lagi valid dekat sini. Okey. Jadi setup sell masih lagi valid dekat sini. First pada minggu lepas untuk time frame H4. Okey, berlaku zone dominant yang valid, kemudian berlaku penurunan, kemudian berlaku retest. Dekat sini dia retest untuk SNR dekat sini dalam zone dominant dan kemudian melakukan penurunan. Okey, kemudian pada hari terakhir minggu lepas, okey, pada 24 April market sideways dan berlaku zone dominant yang terbaru. Okey, jadi untuk minggu hadapan kita akan intai untuk setup yang terbaru. Okey, tunggu breakout untuk time frame H4, okey, pada zone dominant yang ini. Jika berlaku kenaikan, okey, untuk situasi semasa, okey, untuk situasi semasa kita akan cuba predict, okey, ataupun kita cuba andaikan jika berlaku breakout buy, okey, berlaku breakout buy seperti ini, maka situasi semasa pada minggu hadapan, okey, buyer menunjukkan lebih kuat berbanding seller. Okey, dan jika berlaku setup yang terbaru, berlaku breakout buy, kita akan follow untuk buy dulu dan kita anggap berkemungkinan akan berlaku retracement untuk arah yang awal, berlaku arah awal untuk buy dan berlaku retracement, okey, dan cuba buat kenaikan pada zone dominant sell yang ini. Okey. Jadi kita akan follow untuk buy. Jika berlaku keadaan seperti ini, tidak boleh lagi untuk sell. Okey, tidak boleh sambung untuk sell. Kita akan tunggu dulu untuk berlaku confirmation. Okey, sama ada buy ini valid ataupun tidak. Okey. First untuk situasi semasa ataupun situasi yang pertama dulu, okey, kita andaikan jika berlaku dominant breakout buy, okey, dan melakukan price terus melakukan kenaikan. Okey. Jika setup buy yang ini valid dan berjaya seterusnya terus melakukan kenaikan lagi dan mematikan dominant sell yang sebelum. Okey, dekat sini dominant ni masih lagi valid, zone dominant ni. Okey, dan jika berjaya mematikan setup sell maka buy semakin kuat. Okey, jadi entry kita dekat sini
pada time frame M15 ataupun M5 yang kita fokus buy dulu, okey, maka kita boleh hold dan kita intai untuk re-entry buy pada time frame M15 selepas berlaku breakout mematikan dominant sell yang ini. Okey, maka seller mengatakan dia masih lagi kuat. Dan jika berlaku teruskan lagi kenaikan, price terus lagi melakukan kenaikan, okey, ini adalah zone high dominant yang breakout sell pada time frame daily. Okey, saya tandakan dekat sini tadi, iaitu ini adalah high untuk dominant sell pada time frame daily. Dan jika daily pada time frame daily terus melakukan kenaikan dan berjaya breakout mematikan dominant sell pada time frame daily, maka buy sangat-sangat kuat. Sebab time frame daily pun dengan pergerakan pada time frame H4, setup yang bermula pada time frame H4 kemudian berjaya mematikan dominant sell pada time frame daily, maka dekat sini kemungkinan akan berlaku perubahan arah, okey, daripada time frame daily yang mengatakan sell tadi akan bertukar kepada arah untuk buy, di mana buyer mengatakan dia lebih kuat, okey, buyer lebih kuat berbanding seller. Ini adalah situasi yang pertama. First, dia mesti bermula dulu, okey, mesti bermula dulu dengan breakout yang untuk zone yang terbaru. Okey, jika berlaku breakout seperti ini. Okey. Dan situasi yang kedua, jika berlaku breakout sell. Okey, jika berlaku breakout sell untuk zone dominant yang ini, okey, zone dominant yang terbaru pada time frame H4, maka arah semasa adalah arah sell. Jadi seller lebih kuat ataupun kembali menguat selepas berlaku sideway, okey, untuk follow arah yang sebelum. Arah sell dekat sini masih lagi valid, dan jika berlaku breakout sell, ini adalah arah yang terbaru ataupun decision yang terbaru yang dibuat pada time frame H4, mengatakan seller masih lagi kuat. Okey, seller masih lagi kuat dan buyer tidak berjaya untuk melakukan kenaikan. Okey, jika terus berlaku pada minggu depan, okey, minggu hadapan berlaku breakout sell, kita akan fokus untuk sell dulu. Selagi setup dominant sell ini tidak dimatikan, kita akan fokus sell. Okey, itu dua keadaan yang mungkin berlaku. Apa-apa pun anda boleh monitor ataupun filter dulu pada minggu hadapan. Kita tengok sama ada H4 akan berlaku breakout buy ataupun breakout sell. Okey. Jadi itu saja untuk pair USD Kanada, fokus untuk minggu hadapan 27 April hingga 1 Mei. Okey.